Selamat Menang. Boleh ni je lah. Tentu sendiri lah. Yo. Yo, dia trap ni. Datang ni main pop now. You down? Bah, kamu nak kerja? Bah, see you in a few, man. Alright. Alright, sure, man. Eh, one more thing, dude. Kulihat kan, setiap kali tadi lepak, kau selalu buang rumah musim jalan lah. Eh, sekarang jangan kau buang musim jalan lah. Kau recycle, buang sampah. Yeah, yeah, sure, man. You can say whatever you like. Jalan lagi. Banai trip. Eh, dude, sorry lambat eh. Bah, sikit tu, dude. Bah, ini habis cukup leh. Go. Bah, go. Eh, ngalih kan boleh cukup ni. Semak, panas. Then you're We'll be right back.
you.